Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni ada nak share ilmu sikit. Kepada yang tahu tu bagolah, kepada yang tidak tahu dan mencari tahu. Okey, kita akan tunjukkan cara untuk start engine. Kalau starter kita tu, starter kita dah tak apa ni, tak kuat dah. Okey, kita boleh cuba cara ni On switch. On switch. Okay, lepas tu kita pergi ke depan ni. Kita pergi ke depan, sambungkan satu wire daripada positif bateri. Okay, standby. So kita buka satu kabel ni. Ada satu kabel ni untuk kereta Wira, dia memang ada lah satu kabel ni. Ini kabel daripada switch dalam ke starter. Cabut kabel ni. Okey. Ni daripada switch. Kepala ni daripada switch. Yang ni daripada starter direct. Kita ambil wire ni. Okey. Lepas tu kita masukkan kat sini. Okay, bila kereta dah hidup, pasang balik dia punya kabel ni. Okay, masukkan balik seperti biasa. Okay, baik.